Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Kimi Mox. Minggu ini saya nak servis Suzuki Swift saya ni dengan menggunakan tak lain tak bukan minyak daripada Mizu lah. Ini first time lah saya nak tukar minyak untuk Swift saya ni. Okay, so minyak untuk Suzuki Swift ni dia pakai dalam 3.7 liter. 3.7 liter. Kalau kita tukar filter baru lah, kalau sekali tukar dengan filter baru, 3.7 liter dia pakai. Okay, so kali ni saya nak pakai Mizu fully synthetic. Mizu fully synthetic 5W40. Saya saja je pakai minyak tebal sikit. Untuk first time tukar minyak pakai Mizu, saya saja je lah nak rasa 5W40 punya minyak. Okay, sekali dengan filter lah. So filter ni saya beli original daripada SGP Indonesia. Indonesia. Okay, so filter original dia macam ni lah. Okay, so ini filter dia genuine. Ni memang saya dah check, memang original lah. Original daripada Indonesia, Suzuki punya SGP kat sana lah. Okay, so pada mana yang korang belum subscribe lagi, minta tolong subscribe channel saya kerana banyak lagi video-video Swift yang akan datang. So korang stay tune je, okay? Tak buang masa, jom kita mula tukar minyak Swift saya ni lah. Okay, bye. Untuk Swift ni, dia pakai 17 lah. Normal lah untuk kereta-kereta lain pun kebanyakannya memang nut oil sum ni memang size 17 . Okay, so apa-apa kita buka dulu. Nanti kita sambung balik lah, okay? Okey, macam biasalah. Oil filter baru ni ambil minyak, lembapkan sikit dia punya o-ring ni kan. Lembapkan sikit. Lepas tu masukkan pada tempat dia balik lah. Okey. Alright. And then ketatkan sikit je. Orang kata secukup rasa je lah ketat tu. Jangan ketat sangat. Okay. Okay. Skru nut oil sum pun saya dah ketatkan. So oil filter pun saya dah masuk yang baru. So dah tak ada apa-apa dah. So samalah oil filter dengan nut oil drain ni. Ketatkan orang kata sesedap rasa saja. Jangan terlalu ketat. Korang agak-agak je. Kalau rasa macam dah ketat tu, cukup. Dia jangan over tight. Nanti sekarang kalau crack oil sum ni, berkicap korang. Ni pun sama. Kalau crack dia punya track, habis lah. Kan? So korang ikat ikut sesedap rasa saja. Okay, jom kita masuk minyak Mizu yang baru. Alright. We'll be right back.
So saya dah check. So minyak hitam dia memang cun-cun dah takat tu. Daripada kosong tu kan. Dia memang cantik lah. Ngam-ngam je dekat apa bahagian full tu. Lubang yang full tu kan, yang atas sekali tu. Sekejap eh. Okay. Tengok eh. Kalau korang nampak lah kan, memang cun-cun lah. Maknanya dia penggunaan minyak dia dalam 3.7 liter lah. 3.7 liter bersama tukar bersama dengan oil filter. Tukar sekali. So 3.7 liter cun-cun. Nampak eh. Tak tahulah dalam GoPro boleh nampak ke tak. Okay. Okay, so sekian saja video pada minggu ini. Kalau korang nak beli minyak Mizu ni, korang boleh tekan link kat bawah. Saya ada sertakan sekali link Shopee Mizu official store lah dekat Shopee. Korang boleh tekan, korang boleh beli. Kalau ada voucher, insyaAllah memang murah harga dia. Dalam 70 lebih, 80 macam tu je kot. Korang tengok dulu harga dia. Dalam 70 lebih kalau tak silap, kalau pakai voucher lah. Okay, so minyak ni saya dah pakai dah 6 tahun saya pakai. So memang tak ada masalah. Engine perform bersih. Minyak, penggunaan minyak jimat, apa, penggunaan minyak petrol pun jimat. So memang tak ada masalah lah. Korang boleh pakai, korang boleh beli, korang boleh cuba. Okay, sekian saja video pada minggu ini. Kita jumpa lagi di lain video, insyaAllah pada video-video Suzuki Swift yang akan datang. Assalamualaikum, bye-bye.